Cara ganti jarum mesin jahit tepi industri. Mula-mula kita akan tanggalkan jarum yang patah ini. Kita perlukan Allen key saiz 1.5 mm. Masukkan Allen key ke dalam lubang kecil ini, pusing ke kiri. Hati-hati sebab skru sangat kecil. Tanggalkan jarum yang patah. Kita akan guna jarum jahit tepi DX×1 saiz 11. Saiz 11 ini sesuai untuk kain cotton, sutera, t-shirt dan kemeja. Perhatikan di bahagian hujung jarum ada bahagian rata dan melengkung. Semasa kita pasang, jarum bahagian rata menghadap kita. Masukkan semula jarum di dalam lubangnya. Pastikan betul-betul masuk dan bahagian rata jarum menghadap kita. Masukkan semula skru di tempatnya, pusing ke arah kanan. Siap, jom kita cuba jahit. Masukkan benang di dalam lubang jarum. Pusingkan roda imbang ke belakang beberapa kali. Pastikan ketiga-tiga benang bersatu seperti rantai. Okey, jom kita jahit. Tada, alhamdulillah.